tentunya menjadi tumpuan saya mensukan. Ya, laporan sukan bersama Syairul Islam. Silakan. Baik. Terima kasih. Hajat Ziyong Sumbang Emas tidak kesampaian. KBS MSN Fokus Temasya Para 2023. Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Syahidul Islam dalam edisi sukan malam ini. Kita mulakan dengan sukan Commonwealth 2022 di Birmingham. Hasrat kontingen Malaysia untuk menambah koleksi pingat emas pada hari terakhir nampaknya masih belum menjelma. Ini selepas pemain badminton lelaki negara Eng Ziong tumbang di pentas final di tangan pemain India Lakshya Sen sekaligus hanya mampu membawa pulang kilauan perak. Pada aksi final acara perseorangan lelaki itu, Ziong turun dengan semangat membara. Pemain berusia 22 tahun itu bermula baik dan dilihat berpeluang menangi emas apabila mendominasi set pertama 21-19. Namun, Lakshya Sen bangkit di set kedua apabila mudah menjinakkan Ziong 9-21 sekaligus mengheret pertemuan ke set ketiga. Dalam set penentuan itu, kedua-dua pemain saling kejar-mengejar dan mengutip mata. Namun, di penghujung set, Ziyong dilihat gagal mengekalkan ketenangannya dan terpaksa akur dengan kehebatan Sen yang menang 16-21. Kini harapan terakhir mengutip pingat emas hari terakhir disandarkan kepada pemain bergu wanita perlitan Antinah yang akan berdepan bergu tuan rumah Chloe Birch Lawrence Smith dalam satu lagi aksi final. Baik, sementara itu harapan untuk melihat pingat emas dalam sukan terjun masih lagi belum tercapai apabila hanya gangsa berjaya dimenangi atlet negara dalam acara 3 meter papan anjal campuran petang tadi. Pingat itu berjaya diraih melalui gandingan muda Muhammad Syafiq Putih dan Nur Davita Sabri. Pasangan negara itu berjaya mengumpul 299.04 mata dan memenangi gangsa dengan memintas gandingan tuan rumah pada terjunan terakhir. Satu lagi pasangan negara, Eng Yan Yi dan Gabriel Gilbert Daim pula gagal meraih pingat dalam acara sama. Mereka menamatkan saingan di kedudukan ketujuh dengan kutipan 273.06 mata. Dalam pada itu gandingan penerjun negara Datuk Pandelela Rinong dan Jelson Jabilin turut gagal menyumbang pingat apabila hanya mampu meraih tempat keempat acara 10 meter platform campuran dengan merekodkan 302.82 mata. Pasangan itu dilihat telah memberikan persembahan terbaik buat negara namun masih gagal untuk menghadiahkan kilauan pingat. Pingat emas dan perak menjadi milik tuan rumah dan gangsa berjaya diraih oleh pasukan Australia. Semalam harapan untuk melihat pingat emas Commonwealth pertama dalam acara ping pong tidak kesampaian. Ini selepas gandingan Chong Javen dan Karen Lindick tewas dalam perlawanan akhir kepada pasangan India, syarat Kamal Achanta dan Srija Akula dengan keputusan 1-3 tewas mudah 4-11 pada set pertama. Pasangan negara bangkit menang set kedua dengan keputusan 11-9. Gandingan India di ranking ke-19 dunia itu bagaimanapun kembali menguasai set ketiga dengan kemenangan 11-5. Jevon dan Karen Line terus tenggelam pada set keempat dan akur tewas 6-11. Satu lagi pingat perak dimenangi atlet terjun Nur Dabita Sabri dalam acara 3 meter papan anjal wanita. Davita mencatat keseluruhan 330.90 mata, ketinggalan hampir 15 mata di belakang pemenang pingat emas Madison Kini dari Australia. Ia merupakan pingat perak keduanya pada temasha kali ini. Sementara itu, Kem Badminton berjaya menyumbang dua lagi pingat gangsa buat Malaysia menerusi acara bergu campuran dan bergu lelaki. Pasangan Tan Kian Meng dan Lai Peijing cemerlang menumpaskan wakil Scotland Adam Hall dan Julie McPherson dengan keputusan 21-15, 21-17. Ia diikuti kemenangan bergu ranking ke-6 dunia, Aaron Chia dan Suhuyik ke atas gandingan senegara Tan Kan Meng dan Chan Peng Sun, 21-19, 11-21 dan 21-11. Kementerian Belia dan Sukan serta Majlis Sukan Negara MSN kini mengalihkan tumpuan kepada mempersiapkan atlet para kebangsaan bagi menghadapi dua kejohanan besar iaitu Sukan Para ASEAN APG ke-12 di Kemboja dan Sukan Para Asia di China pada tahun depan. Ketua Siti Usaha KBS, Datuk Jana Satiran Muinayan berkata, KBS dan MSN akan melakukan analisis ke atas pencapaian atlet para negara yang baru pulang daripada APG ke-11 di Solo, Indonesia sebagai usaha memperbaiki kedudukan pingat. Jadi kita terpaksa buat apa ni, persediaan yang lebih rapi kenal pasti mana kelemahan-kelemahan kita dan bagaimana kita boleh memperbaiki kedudukan pingat bagi negara dalam tempoh 10 bulan ini. Jadi maksudnya mereka mungkin dapat bercuti dalam tempoh yang agak uh, lah mungkin dalam seminggu ni. Lepas tu latihan yang gigih akan dimulakan semula. Selain itu, KBS tetap memberi tumpuan kepada atlet muda untuk meraih kejayaan pada masa hadapan. Beliau ditemui media selepas menyambut kepulangan kontingen para negara yang pulang dari APG di Solo, Indonesia. Sementara itu, Ketua Kontingen Malaysia CDM KAPG Solo Indonesia, Kenal Besara Mat Nur Azam Arifin berkata, atlet para kebangsaan mempamer semangat juang yang tinggi selepas membawa pulang 36 pingat emas. Ia melebihi dua kali ganda daripada sasaran awal, iaitu 16 pingat emas yang diletakkan ke atas mereka. Menurutnya pencapaian ini juga bakal menjadi penanda aras baharu buat kontingen para negara meskipun dua tahun tidak beraksi ekoran COVID-19. Yang ia adalah satu benchmark untuk kita melonjak selepas pandemik ini untuk melihat kehadapan untuk kejohanan-kejohanan yang lebih besar. Kita kita ada ASEAN Para Games di Kemboja, lepas tu di Asia, Asia Para Games. Ini inilah waktunya kita menilai keupayaan kita untuk uh, melonjak ke hadapan. Beliau juga turut yakin momentum cemerlang ini mampu diteruskan pada temasya APG ke-12 di Kemboja dan Sukan Para Asia di China tahun depan. Pada temasya itu Malaysia yang menghantar 70 atlet para berjaya meraih 36 emas, 20 perak dan 14 gangsa. Sedari paparan itu mengakhiri edisi sukan 8 Ogos 2022. Saya